Ilmu akhir zaman ni, tuan-tuan, Allah dah uji dah. Sebelum zaman Dajjal keluar ni, Dajjal yang CEO Dajjal, sebenarnya kalau tuan-tuan cek dalam hadis akhir zaman, dia ada 30 Dajjal. Dan Dajjal-Dajjal ni dah ada dah. Orang Kedah sebut Dajjal, dia macam tak apa nak sampai kan. Dia kena Dajjal sungguh hang. Haa, macam tu. Baru dia kick tu. Dia makhraj. Dia dengan muka-muka, Dajjal sungguh hang, macam tu. Dia Dajjal ni macam skema kan, dia macam tak apa nak sampai. Dia punchline tu, dia Dajjal. Jadi sebelum Dajjal keluar, ha, macam tu, akan keluarnya, bukan akan, dah keluar dah pun. Siapakah Allahumma salli alaihi wasallam antara contoh-contoh Dajjal-Dajjal yang dah lepas, yang dah ada, yang dia dah buat dah, apa yang Dajjal CEO tu buat. Saya ulang, siapakah antara Dajjal-Dajjal yang dah keluar dan dia dah buat dah, apa yang Dajjal CEO, yang betul-betul Dajjal tu, bapa dan ibu segala Dajjal akan buat, rupanya dia dah buat dah. Siapakah anak dan cicit-cicit keturunan Dajjal ni? Antaranya apa, tuan-tuan? Raja Namrus. Dia dah mengisytiharkan aku adalah Tuhan. Itulah zaman fitnah yang berlaku pada zaman 2000 tahun dulu lah. Sehingga kan satu apa, Raja Namrus. Yang kedua siapa, tuan-tuan? Allahumma salli alaihi wasallam. Fir'aun laknatullah. Ana rabbukumul a'la. Allah bagi ilmu Fir'aun ni bukan calang-calang. Sebab tu tuan-tuan, Fir'aun kita tak boleh lawan. Tengok ilmu dia, mana mana ilmu zaman tu, mana ada kren, mana ada lift untuk memahat bukit sehingga kan terhasilnya piramid yang masuk dalam kategori one of the world, amazing world, around the world, around the sky. Ada 7 benda yang paling amazing, yang paling apa, yang paling menakjubkan di dunia sampai hari ni. Fir'aun tinggal kat kita. Allahumma salli alaihi wasallam. Tuan-tuan boleh bayang, kita fikir logik. Kalaulah Fir'aun tu beriman, agak-agak pahala dia terang mana. Dengan infak, dengan sedekah, harta, kekayaan dia, kita fikir logik kita lah. Andainya dia beriman, dia sempat taubat dan Allah terima taubat dia, Masya Allah, pahala Masya Allah sallallahu alaihi wasallam. Di Mesir saja, tanah dia saja, kan? Pahala berjalan-berjalan. Tapi sayang, ini nak beritahu ni, aku kata, Allah kata, bila Allah bagi ilmu, ilmu yang tidak membumi, ilmu yang melangit, ha, ini tak mau. Maksud dia apa? Ilmu bila Allah bagi pandai, pandai tak boleh menumpang. Allah bagi cerdik, cerdik tak boleh menumpang. Ini ramai dalam kalangan YB-YB kita. Dilantik, dia angkat jadi menteri, tiba-tiba buat dasar, buat sistem, ya Allah. Kita kata, Masya Allah, ni budak dah jenam pun boleh selesai masalah. Kan, kita dah berada di zaman sekian-sekian, baru nak sembang benda-benda kasut, contoh. Kan, benda-benda yang paling bawah. Ni label-label dah jenam. Dan beritahu Allah SWT, nak beritahu kata apa ni, ibu dan ayahnya, ya Allah, kita Allah bagi pandai, sama juga, ustaz-ustaz pun sama juga. Maka tolong manfaatkan ilmu-ilmu yang Allah pinjam. Untuk apa? Untuk bawa jemaah, pimpin menuju syurga yang betul-betul, jalan yang betul-betul. Tak maulah, tak mau menggunakan akidah-akidah yang tercemar dengan Wahabiyah, dengan Syiah, dengan Ahmadiyah dan seumpamanya, yang menyebabkan akidah ni tercala dan tercemar, dan geng ini semua geng-geng ustaz. Allahumma salli alaihi wasallam. Itu tuan-tuan nak beritahu kata bahawa rupanya Fir'aun dah buat zaman, dia panggil zaman rehearsal. Raptai Dajjal keluar diasaskan oleh Namrus dan juga Fir'aun. Fir'aun dah buat dah. Ini contoh zaman Dajjal sebelum keluar. Cuma sayang, kita tak sempat duduk zaman tu. Kalau kita sempat duduk zaman tu, agak-agak nak ikut siapa? Nak ikut Fir'aun kan, nak ikut Nabi Allah Musa? Soalan macam tu, jawab Nabi Musa lah. Tapi kumpul kan tuan-tuan, kita tak tengok depan mata. Ni terah Dajjal tak keluar, subuh 2 saf. Habis. Checkmate terus ayat tu. Betul tak? Yang main ni pun gagah 5-6 saf. Sebab apa? Sebab subuh lambat. Bukan sebab kita pun, bukan sebab nak main. Sebab subuh lambat, memang terawal terbangkit. Lepas ni bila subuh kuih awal, Allahumma salli alaihi wasallam, kembalilah setengah saf. Tapi Masjid Al-Muttaqin masih maintain Jilul Muttaqin. Allahumma salli alaihi wasallam. Takbir tuan-tuan. So kita ambil contoh tu saja. Dajjal tak keluar, kita dah lena. Dajjal tak keluar, kita dah lawan Tok Guru. Dajjal tak keluar, kita tak main masjid. Dajjal tak keluar, soh tak penuh. So macam mana aku nak keluar? Dajjal kata, aku tak payah buat apa pun, hampa dah terak dah. Allahumma salli alaihi wasallam. Ini poin-poin. Ini dia katakan Dajjal-Dajjal kecil ni. Dajjal kata, aku hantar TV 7.5, cerdik ramah, TV 3 dah tak main dah. Tu Dajjal kita. Antara Dajjal-Dajjal. Itu tak sanggup sibuk Dajjal di luar rumah. Dajjal dalam rumah pun hang tak nak settle. Allahumma salli alaihi wasallam. Ambil remote TV, pam, tutup apa? Anak lawan kita disebabkan TV. Nampak tak tuan-tuan? Tengok, anak sedang menembah Dajjal yang bernama TV.
sehingga sanggup ingkar kepada mak ayah because of TV. Itu adalah sikit sub dajjal ataupun ejen-ejen batalion-batalion dajjal kecil yang duduk ada depan mata dalam rumah. Jadi sudah sibuk dan nak tanya dajjal keluar bila, sedangkan dajjal dalam rumah pun kita tak boleh nak selesai. Allahumma salli alaihi wasallam.